Okay, dengan anda semua, cara untuk membina slide yang masukkan quiz sekaligus. Kalau sebelum ni, kalau kita nak buat, kita mengajar, kita akan buat slide menggunakan Canva ataupun PowerPoint. Dan quiz kita akan guna quizzes ke, kita guna live worksheet ke, Kahoot ke dan sebagainya lah. Tapi hari ni, saya akan kongsikan bagaimana dalam slide tu kita boleh masukkan quiz dan kita akan gunakan satu aplikasi sahaja. Jadi tak perlulah kita nak buka banyak-banyak kan. Gimana lah tahu, lepas naik daripada cuti sekolah ni, sambung lagi PDPR. Jadi, mungkin tutorial saya ni dapat membantu rakan-rakan guru untuk memudahkan kerja untuk mengajar anak-anak murid kita. Jadi, jom kita belajar macam mana nak buat slide dan quiz menggunakan apa. Nanti kita tengok, okey? Baiklah semua, seperti yang saya beritahu awal tadi, saya nak kongsikan macam mana kita nak buat slide dan quiz dalam satu aplikasi. Okey, cara dia guna apa agak-agak ni? Kita gunakan quizzes. Okey, saya yakin ramai antara kita yang dah mahir ataupun dah pernah guna ataupun memang tahu guna quizzes ni. Okey, kita type je quizzes, okey? Dan kita login guna account personal. Okey, kalau kita guna account MOE, aplikasi yang apa ni, function yang saya akan ajar hari ni tu tak ada. Okey, kalau tak percaya tengok yang ni saya dah login guna account personal. Okey, saya cuba log out dulu. Okey. Saya login guna MOE. Okey, yang ni saya nak login guna MOE. Okey, saya nak tunjuk pada cikgu yang dia tak ada fungsi tu. Okey, ni saya login guna MOE. Okey, dia tak ada. Dia ada hanya create a quiz. Dekat sini instructor board ni pun tak ada. Sebab kita perlukan yang instructor board tu. Okey, tak apa, kita log out balik. Okey, kita login guna account personal. Okey. Kita tunggu dia pusing. Okey. Ni dah ada kan? Ni account personal saya ni. Okey. Dan di atas ni ada instructor dashboard. Okey. Kita klik situ. Sebab senang kita nak tengok. Okey. Bila instructor dashboard dekat belah sini. Kita punya profile. Kita punya apa semua lah. Setting, memes, collection. Apa semua ada dekat sini. Okey. Library kita. Report. Classes kita. Okey. Semua ada. Okey. Baiklah. Sekarang ni dekat bawah ni, macam ni kan, saya guna yang basic je. Okay, kalau nak upgrade tu cikgu boleh lah nak upgrade. Berapa upgrade dia? $2 je. Tapi saya nak guna personal sahaja. Okay, baiklah. Cara dia, okay, klik kat button create ni. Okay, jangan pilih yang quiz. Okay, quiz tu macam biasalah, macam yang cikgu dah selalu buat. Okay, kita pilih lesson. Okay, contohlah hari tu saya nak ajar apa? Saya nak ajar bahasa Melayu. Okay, contoh Saya nak ajar bahasa Melayu. Tajuk apa? Terjemah contoh. Jadi dekat bawah ni cikgu pilih lah. Sebab kalau Melayu tak ada, pilih lower language. Lepas tu boleh pilih education, boleh pilih others. Okay. Next. Okay, bila tekan next, saya akan terus bawa. Dia akan terus buat kita punya intro slide. Okay. Yang ini nanti saya tunjuk kat cikgu. Cikgu nak ke, cikgu tak nak ke? Okay, tak apa. Kita tengok dulu. Okay, yang ini cikgu boleh pilih lah dari gambar yang ada. Ini yang basic lah. Kalau bayar mungkin lagi banyak gambar, pilihan gambar. Okay, cikgu tak suka yang ni. Cikgu dah ada dah gambar cikgu sendiri. Okay, cikgu nak upload image. Cikgu tekan yang bawah tu upload image. Lepas tu cikgu klik ataupun image tu cikgu dah buka siap-siap. Cikgu drag masuk. Okay, yang ini saya nak upload image. Okay, contoh lah saya nak ambil gambar ni. Okay, saya masukkan. Okey, contoh kan. Okey, dekat sini nampak tak? Bila cikgu klik sini, cikgu tak boleh edit dekat slide tau. Okey, apa semua yang cikgu nak edit adalah di sebelah kanan ni. Okey, so cikgu tambahlah kat situ. Oleh nama cikgu lah. Siapa yang ajar kan? Kita ajar. Kita letaklah. Okey, contoh saya letak. Okay, baiklah, ini dah intro slide saya. Okey, yang kedua saya nak tambah slide. Saya nak tambah nota. Okey, kita tengok belah kiri bawah ada add slide. Okey, yang ini display web. Okey, yang ini kalau cikgu nak gunakan web page tu untuk mengajar, okey, cikgu boleh tambah terus. Okey, ini slide ni title dan subtitle ni tak sesuai lah kan. Okey, title and bullets kalau nak guna point-point form. Yang ini title and text. Okey, tajuk dengan text. Okey, ini cikgu boleh masukkan YouTube video, cikgu boleh masukkan audio clip. Cikgu boleh tambah image, ni boleh media with text. Media with text tu yang macam ni lah. Sebelah kiri ada tulisan, sebelah kanannya gambar. Okey, yang ni media with bullets. Maksudnya dalam bentuk point form, belah kiri yang ini gambar. Okey. So, cikgu saya nak pilih. Okey, contoh saya nak masukkan nota. Jadi, saya pilih lah. Saya nak pilih. Inilah title and text. Okey, saya pilih tu.
Kenapa tak? Saya klik sini, tak boleh tahu edit kat sini. So, saya kena klik sini. Okay, so, contoh saya masuk apa itu? Saya buka itu pada macam apa? Contoh, Okay, so dekat sini body dia sama juga. Sebab saya klik sini, dia tak boleh edit dekat slide. Dia akan bergerak-gerak belakang dan ada kan. Kat sini lah saya pergi edit. Dia bagi tahu saya boleh edit sini, dekat sini lah. Saya pergi edit situ. So, cuba tulis lah. Kata majmuk ialah perkataan yang terhasil daripada bangunan. Okay, contoh Contoh. Okay, lepas tu contoh pasatil lah. Alah, apa ni tulisan yang kecil sangat. Okay, kat sini dia ada title dah largest lah, dah tak boleh buat apa dah. Tu size maximum. Okay, tapi body medium. Kecil lah, anak murid saya tak nampak ni. Okay, large. Tapi nak besar lagi. Klik lah largest. Okay, dia jadilah macam tu. Okay, lepas tu team dia kan. Okay, kalau yang free, kalau yang berbayar, banyaklah cantik-cantik. Okay, ada yang gerak-gerak semua. Tapi kalau yang free, ada hitam dengan putih je. Ni je pilihan yang kita ada. Okay, contohlah Kalau cikgu nak cikgu bayarlah tadi. Kalau RM2 sebulan, berapa? Dalam RM4 ke RM10 macam tu lah. Tak adalah mahal sangat kan? Okay, lepas tu samalah cikgu ulang proses dengan add slide. Tapi, cikgu rasa macam, semua hitam ke? Ataupun semua putih ke? Tak cantiknya, tak menarik lah. Dan nak murid saya bosan. Okay, tak apa. Apa yang cikgu boleh buat ialah cikgu import slides. Okay, tapi, mesti file tu dalam bentuk PDF. Ya, contoh kalau saya nak import Google Slide pun tak boleh. Dia suruh simpan as PDF dulu, lepas tu kita kena import PDF tu. PowerPoint pun sama. Jadi, kalau kita guna yang Quizizz ni, kelemahan dia ialah kita tak ada animation lah. Tapi kalau cikgu nak ajar anak murid cikgu dalam kelas, tak ada animation pun tak apa kan. Okay, contoh saya dah ni klik PDF, semua Google Slide, PowerPoint pun kena save as PDF. Okay, saya pilih lah file yang saya ada, yang dah ada dalam PDF. Okay, contoh yang ni. Kata majmuk. Okay. Ya, nampak tak? Dia terus convert dalam bentuk satu-satu slide. Dia bukan dalam bentuk web macam tu. Nampak? Cumanya, cikgu kena make sure lah yang slide cikgu tu, nota dia tak adalah bertindan-tindan. Sebab kadang-kadang, bila kita buat animation, konon nanti dia terkeluar ke depan lah, keluar ke belakang kan? Jangan buat slide yang macam tu lah. Okay, buat slide macam biasa. Okay, so kita import. Okay, nampak tak? Dah siap dah. Ni, okay. Katakanlah, dah ada lah slide yang cantik ni. Tak nak dah lah slide hitam ni. Delete je. Sebelah sini ada. Dekat gambar ni, cikgu ada tanda delete. Ataupun, nak lah yang ni cantik lah. Cikgu copy lah slide. Okay, ataupun, okay, saya ajar cikgu katakanlah, cikgu nak apa ni, dia punya background ni yang ini. Sama je semua. Cikgu save lah. Cikgu pergi PowerPoint. Ambil satu background tu, cikgu jangan save as image. Cikgu save as PDF. Lepas tu cikgu upload sini. Lepas tu cikgu boleh copy slide, copy slide, copy slide sampai habis. Macam tu lah. Okay, yang ini yang dah siap. Okay, yang ni kalau nak kekalkan, kekalkan lah. Intro slide tu dia tak boleh buang tau. Dia tak boleh delete. Okay. Sekarang ni dah habis dah nota. Okay, tak nak lah. Okay, sebelum terima kasih ni nak lah masuk. Nak lah main game. Dah habis ajar ni nak main game lah. Okay, macam mana? Cikgu tambah add slide. Okay, macam mana cara dia tahu? Okay, dekat cikgu pilih klik ni. Ni slide yang terakhir sebelum cikgu nak masukkan game. Okay, cikgu klik slide. Okay, nampak tak kat sebelah ni? Ada multiple choice, ada checkbox, ada fill in the blank, ada poll, ada open-ended. Nah, yang ini kalau cikgu nak open-ended ni, sesuai kalau cikgu nak ajar on the spot. Maksudnya jawapan tu dibagi terus. Okay, tapi kalau cikgu nak macam budak main quiz, biasanya saya akan pilih multiple choice dengan checkbox lah. Okay, contoh kita ambil multiple choice dekat sini, cikgu type lah questions kat sini. Contoh soalan kata majmuk. Saya masukkan. Okay, contohlah soalan dia cikgu cakap lah. Okay, pilih kata majmuk. Nanti masa cikgu mengajar tu. Okay, baiklah murid-murid. Sekarang ni, pilih kata majmuk yang sesuai berdasarkan soalan ini. Macam tu. Itu cikgu bercakap. Cikgu jangan masukkan dia punya apa tu, arahan tu dalam tu. Tak payahlah. Sebabnya, cikgu yang mengajar anak murid kan? Jadi, tak payah nak masukkan arahan.
Okay, contoh soalan yang pertama saya nak type, saya nak bagi anak murid saya. So, saya type soalan. Okay, ingat eh, kat sini kita memang tak boleh buat apa-apa. Cikgu kena pergi belah kanan cikgu. Okay, sebelum tu, sebelum saya nak type, saya nak perkenalkan cikgu dululah dekat function-function ni. Okay, ni tulisan italic, ni underline, ni bold. Lepas tu, ni ada simbol-simbol kalau untuk matematik. Okay, ni cikgu boleh masukkan image, tak ada masalah. Ini kalau ada soalan matematik, dia ada equation, dia formula semua dekat sini. Okay, ni audio. Kalau cikgu nak, masukkan suara cikgu lah. Video. Kalau cikgu nak record suara, cikgu nak record muka cikgu tanya soalan pun tak ada masalah. Terpulang lah pada cikgu kan. Yang mana cikgu rasa cikgu nak masukkan. Okay. So kita type soalan. Contoh. Saya type soalan. Contoh eh. Okay, saya type. Tak bila saya type, tak tulis pun dia keluar. Okay, option pertama, pilihan pertama apa? Memanglah dekat sini dia tulis 2 box je sebab kalau 2 jawapan, kalau banyak jawapan, banyaklah box dekat situ. Okay, so tulislah dekat nama ke ataupun apa, kertas siasatan ni. Boleh tak? Ataupun? Okay, dah siap. Okay, ini dah siap dah, slide soalan 1. Okay, so cikgu teruskan dengan slide seterusnya. Cikgu boleh tengok dekat sini. Nampak tak? Tadi saya dah bagi tahu. Okey, kita kena pilih apa ni jawapan yang betul dulu. Jangan lupa. Kita pilih. Okey, kita tengok kat sini kan. Bila cikgu nak masuk soalan, ini slide terakhir. 21 soalan saya. Okey, tekan 21 ni. Okey, add slide. Masukkan soalan yang kedua. Okey, contoh saya nak pilih checkbox pula. Start nak lah. Okey, tak ada masalah. Boleh. Okey, kita type pula soalan yang kedua. Saya akan tunjukkanlah satu-satu fungsi supaya cikgu nampak. Dan cikgu boleh decide yang mana satu cikgu nak guna. Okey, contoh. So, pilihan jawapan, cikgu tak lah. Itu saya letak di kecorak. Jadi apa? Kalau nak sampai 5 pun tak ada masalah, cikgu. Okey, dah pilih jawapan yang betul. Okey, dah. Biar je. Dia akan auto-save. Tak payah cikgu nak tekan mana nak save. Tak payah. Okey. Lepas tu, sekarang kita tengok pula. Soalan yang berikut kalau jenis, fill in the blanks. Yang ini jawapan yang bebas murid. So, macam agak sukar sikit lah. Kan, kalau kita nak buat penilaian. Contoh soalan. Tapi saya tak cadangkan lah yang ini. Ini sebab jawapan murid tau. Tapi cikgu bagilah. Sebenarnya cikgu nak apa? Cikgu nak kalau tulis. Mungkin kedai yang cikgu nak kata majmuk. Takkanlah budak nak tulis alat tasukan pun macam tak begitu sesuai. Tapi macam kalau soalan yang apa ni, terbuka macam ni agak sukar lah. Kita nak beri penilaian kan. Sebab kita dah tulis dah. Exactly apa? Okay, add alternative. Cikgu add lah. Okay, selain alat tulis apa? Cikgu add lagi alternatif apa selain alat tulis yang murid boleh jawab dan cikgu boleh terima jawapan. Kalau cikgu tak nak, cikgu nak satu je jawapan. Cikgu biar je lah alat tulis kat situ. Okay, seterusnya. Kita pilih pula kalau poll. Poll ni macam nak buat undian. Okay? Biasanya kalau poll ni, bila dah habis kelas. Dah habis kelas, saya akan gunalah. Okay, contoh soalan dia. Adakah anda faham tajuk pelajaran hari ini? Okay. Tandakan. Okay. Tandakan arah-arah kefahaman. Anda. Okay, contoh. Contoh. Okay, so option satu. Tidak, sangat tidak faham. Biarlah dekat situ. Okey, dan yang terakhir kita tengok pula kalau jenis open-ended. Okey, kalau open-ended ni macam ni lah soalan kita nak tanya. Okey, nyatakan tiga daripada
15 kata majmuk yang mantap. Okay. Jadi kat sini cikgu kena bagi markah kemudianlah. Sebab ni mungkin pelbagai jawapan ni boleh. Okay. Dah habis. Kalau tak nak, yang paling senang kita guna ni je. Okay. Function dia multiple choice. Ni kita guna buatlah 5-6 soalan. Lepas tu dah habis. Okay, dah habis. Kita buat apa? Kita tekan publish. Okay, pilih language. Boleh. Okay, grade berapa? Contoh untuk 4, 5, 6. Okay, buatlah tahun 4 sampai tahun 6. Okay, kita publish. Okay, dah siap kita punya slide. Okay, sekarang ni saya nak ajar cikgu. Macam mana kita nak ajar murid? Yang ini cikgu boleh assign as homework. Maksudnya murid belajar kendiri. Belajar sendiri. Boleh, tak ada masalah. Cikgu setlah tarikh bila last sepatutnya dia kena siapkan. Okay. Lepas tu, apa dah cikgu dah setkan bila-bila-bila. Okay, cikgu klik je continue. Okay, cikgu share lah link. Okay, copy link, cikgu share link. Kat sini, share link. Ataupun cikgu boleh bagi game code ni. Ataupun cikgu boleh share melalui Google Classroom. Tak ada masalah pun boleh. Tapi murid belajar kendiri. Okay. Tapi yang tadi. Okay, contoh kalau tadi kita tak nak murid belajar kendiri. Kita nak guna masa kita mengajar. Okay, cikgu tekan je. Start a live lesson. Present. Okay, masa kelas live, cikgu share cikgu punya link ni. Link untuk budak. Cikgu share lah dalam ruangan chat tu. Ni kan, cikgu copy. Cikgu share lah dalam ruangan chat. Okay, untuk contoh hari ni, contoh saya nak share. Sebab kalau kita buat masa mengajar, selagi tak ada murid masuk, kita tak boleh nak start. Okay, contoh saya share dalam saya punya Telegram lah. Okay, ini contoh ni. Okay, tunggu. Saya akan cuba masuk link tu. Untuk pengetahuan cikgu, kalau ni budak punya handphone pun tak ada masalah. Boleh je. Okay, saya baru masuk. Okay, saya masukkan nama saya. Okay, so cikgu tunggu lah anak murid masuk. Okay, nampak tak? Nampak tak ada anak murid ni? Okay, nanti kalau ada 40 lah, 40 lah. Apa cikgu buat 12, 80 ke 60 ke. Cikgu tunggu semua anak murid cikgu dah join. Barulah cikgu tekan start. So cikgu control cikgu punya slide. Okay, ni cikgu dah mengajar nanti dekat slide dekat anak murid pun sama. Dia akan nampak benda yang sama. Okay, so cikgu dah mengajar. Okay, baiklah murid. Hari ni kita akan belajar. Okay, subjek tata bahasa dalam komponen tata bahasa iaitu kata majmuk. Okay, apa itu kata majmuk? Jadi bila cikgu tukar slide, anak murid pun akan nampak apa yang cikgu ajar dekat handphone diorang. Ataupun dekat device diorang lah, tak kira lah laptop ke handphone ke. Okay. Lepas tu cikgu ajar lagi. Okay, apa tu kata majmuk? Okay, baiklah murid. Kata majmuk ialah bla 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 bla. Okay, sampailah habis slide. Okay, sekarang kita nak pergi ke slide quiz tadi ya. Okay, saya nak tunjuk pada cikgu. Okay, ni slide quiz. Okay, teruslah. So dekat anak murid tu, dia boleh nampak. Okay, anak murid akan nampak. Dia akan nampak cantik lah. Buka macam ni. So, yang ini chat view. Anak murid dah jawab. Ini participant view. Okay, biasanya saya akan guna participant view sebab apa ni? Nak nampak anak murid kita siapa yang dah jawab ke belum jawab ke macam tu. Okay, nampak tak? Sebab ada satu je anak murid. Kalau ada ramai nanti, ramai lah dekat situ. Nanti adalah keluar dia punya result apa semua. Okay, so dah habis. Okay, next slide. Cikgu yang control. Okay, so kalau betul akan papa dekat skrin anak murid betul, correct, macam tu.
Okay, next slide. Okay, ni faham ke tak? Okay, contoh saya jawab sangat faham. So, itu je lah. Kalau soalan open, open questions, dia akan, masa dia akan tamat bila semua orang dah berjawab. Macam tu. Nampak bila murid dah habis jawab? Yang tu pun kan? Dia tak tunggu lah sampai masa tu habis. Okay kan? Bila dah habis tu cikgu cakap okay tu saja hari ni. Sekian terima kasih. Okay baiklah. So cikgu boleh cakap tak boleh? Okay boleh keluar daripada tu. Okay kita teruskan pelajaran macam biasa. So murid akan belajar masuk dalam quizzes ni. Okay contoh cikgu saya nak tunjuk. Katakanlah tadi. Okay kita present tadi masa jawab quiz. Okay katakan masa jawab quiz. Cikgu kena ingat tau. Setiap kali kalau cikgu tekan yang baru, dia akan create apa ni? Yang baru. Dia akan create pin yang baru. Nombor pin yang baru. So anak murid, cikgu janganlah apa ni selalu tekan-tekan macam tu. Sebab dia akan masuk yang baru. Walaupun bahan cikgu sama tapi dia akan masuk pin yang baru. Okay, so start eh. Okay, saya nak tunjuk kat cikgu. Okay, katakanlah tadi kan soalan dia yang macam ni. Multiple choice. Ada masa kan? Okay, katakanlah dekat bawah ni semua anak cikgu, anak murid cikgu dah habis jawab dah. Takkanlah tunggu masa ni sampai 30 saat nak habis baru nak teruskan. Tak apa, tak payah. Dan bila dah semua dah habis, cikgu tekan di bawah ni. End question. Okay, do you want to proceed? Yes. Just lah. Macam tu. Okay. So, itulah perkongsian saya untuk hari ni. Semoga dapat memberi manfaat kepada cikgu semua. Manalah tahu nanti naik cuti kan. Kita ada kelas lagi. Cikgu dah senang. Okay, masukkan slide. Masukkan quiz. Terus boleh buat PBD. Kita ada bukti. Okay. Jadi itu saja. Terima kasih. Semoga bermanfaat. Bye. Assalamualaikum.